我不愿生地了，碰到了刚才是一口干汤。刚才各位给大家来点点吧。对了，那什么？First time to be in a little bit of a nah payah dia ni kes ni nak bukan nak balah kan ni. Tempat dia jaga lima oi. Cakap ada jalan. Cakap ada macam ni. Kau tak kisah lada aku terlalu riba. Cakap cakap. Free dia tiket apa tu? Ha? Mila saya boleh lakukan apa lah? Siapa? Kisah siapa? Blog siapa? Okay, okay, thank you, thank you. Free lari. Oh, macam nama kita, nama kita apa nama? Free nama kita. Macam ada. Kita lecet udah pergi ya, baru pergi free tu berhati-hati memang malah. Ah, ni lah le, lecet jauh pergi ke Jawa lagi.